Ari, hello, kerja. Alamak, Yang Ari. ETC tu tolong. 0-100. Alah, boy getah tu, member aku. Discord tadi. Ini parah. Memang tak ada apa. Limo mati je. Beri air, beri dua. Wey. Dekat middle, middle satu. Ada dua middle. Be set. Eh, sekian lah. Atas. Tanah, tengok. Tanah. Kanan. Ultra kill. Nice. Ada dekat luar. Grand kill. Belakang. Hai. Please ah, E aku please work. Aku tengah kuat-kuat eh. Mission accomplished. 4-0. Aku dengan tu kekal lah buat kerja. Kau jangan kau nanti Pak Man on the pay hack. Oh, dah on aku cakap. Dah on. Dia dah on. Hey, buddy. Hey, dah. Kukucai. Hey, dekat Mary. Going A. Oh, no. Oh, eh, mana? Estor. Ini bahaya lah nak bomba ni. Ni Kukucai Aisyah. Ah, nama dia Aisyah. Dia ambil nama. Boleh. Biru boleh. Boleh ketat lah. Grenade! Fire in the hole! Dekat sana. Dekat store. Dekat store kan? Alah, bas. Mi, dah masuk. Didi. Grenade! Nah. Eh, di top. Eh, bas ada. Bas ada pitak pun. Pedih. Eh. Haa? Alamak. Ada side. Mission failed. Oh. Oh, pakai info eh. Operation is a go. Neo 20 tu parah ke? Tak. Itu je lah parah. Cyber tu parah. Fire in the hole. Eh, bawah, Mary bawah, Mary bawah. Mary ada glamour kan? Tak boleh mid eh. Yes. Hey, buddy, pergi bas eh. Dia pergi bas. Eh, bas. Datang bas. Tolong mah. Kanan. Polis kah. Dia masuk wood eh. Dia masuk wood. Ada claimant, dia bawah. Mantap, datang tool. Dia datang eh. Oh man. Aku tak nampak dia Anad. Mami dia siapa seorang tu tadi. Operation is a go. Tak nampak dia.
kami total lah. Wrong game ah. Ya. Mid satu eh, mid. Eh. Atas B kita, atas B dorang ada. Eh, hey, kiri kau, tak. Ba- bawah sekejap, bawah lah. Nice. Jangan cuba A eh. Wah. Sakit saya ni para. Dah sampai ber? Belum. Dah rush, dah rush. Dah. Mid. Aku tak nampak lagi. Eh. Salah. Kat atas tu. Mid eh. Mid ada eh. Itu. Dah masuk Didi. Okay, dah. Nice lah. Betul lah. Siri aku tak nampak lagi. Go B lah. Buda lah tu, tak kenapa. Kau matang. Dah aku umur sini. Nice lah, Pami. Nice. Aku rasa speed eh. Aku spot kalah. Teman. Eh, spawn dorong. Bunuh di atas tu. Dah. Hati. Atas. Mati mana hati. Okey. Di belakang eh. Mission accomplished. Nice. Rock and load. Fire the hole. Eh, asal Fahmi kat atas eh. Wey. Wey. Laju nak Fahmi kat atas. Fahmi. Halegu. Lagi dengan Fahmi. Mission again. Bahagi Fahmi. Wey, halegu. Tak ada. Take no prisoners. Oh. Fire in the hole. Ikut bodoh. Mati apa? Eh, best. Nice. Eh, support mah. Terkejut. Ini kata hang dong. Double kill. Ni yang mati ni. Kagu. Minit ah. Plan A. Mid. Mission accomplished. Nice lah.